Alhamdulillah Rabbil Wa Sallallahu Sallam Ala Sirina Muhammadin Ala Alihi Wa Sahbihi Assalamualaikum Alhamdulillah bersyukur pada Allah Ta'ala dapat kita berhimpun pada petang ini secara internet ya Belajar kitab kita Semoga Allah Ta'ala tetapkan iman kita, ampunkan dosa kita, meridai kita Tuan-tuan kita sekarang dalam zaman ujian ya Kita zaman ujian Serah pada Allah Ta'ala ibadat pada Allah Ta'ala kalau kita tak dapat berkumpul-kumpul sekalipun dalam agama kita di situ ada satu perkataan yang namanya uzlah. Uzlah tu menyendiri, menyendiri. Dan uzlah ni macam-macam peringkat. Sampai yang ada tengah bukan zaman PKP, zaman biasa. Hatta tak keluar kecuali masjid jemaah dan Jumaat saja. Hatta kalau kita keluar pun boleh timbul fitnah, boleh timbul bahaya. Kita cari tempat yang tak ada Jumaat lagi, bukan cari tempat yang ada Jumaat tau. Cari tempat yang tak ada Jumaat lagi, duduk kat gunung-gunung, duduk kat itu. Ah ha, sekarang kita tengah dalam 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 situasi begini kena elakkan seberapa banyak segala fitnah yang mungkin kalau kita langgar undang-undang itu menimbulkan fitnah pada kita memang tak salah lah pada kita memang kita kula aku buat perkara hukum Allah taala tetapi kita dah menggobarkan satu perkara yang tak selesa dalam masyarakat kita menggobarkan satu apa tak makin berpecah-pecah dalam masyarakat kalau saya suka suggest, patuhlah seberapa daya, patuh segala arahan. Patuh segala arahan, jangan kita langgar. Kalau kita buka, kita langgar juga, nanti timbul petenah. Nanti ada orang komplain kita. Orang komplain kita tu berdosa lah ya, dia komplain kita lah kiranya. Tapi kita dah membuat orang komplain kita. Kita dah membuat orang berdosa. Ha, nanti pihak-pihak berwajib tindak atas kita pada kita. Dia berdosa buat begini. Kumpamanya lah pada kita buat dosa. Tapi kita yang jadi angkaranya biar kita tak dapat pahala banyak sementara ini dapat pahala sabar dapat pahala taat dapat pahala uzlah dapat pahala mengasingkan diri tapi kita mengelakkan daripada orang buat dosa lantaran kita kita elakkan orang buat dosa lantaran kita itu sangat-sangat kita takuti itu sangat itu menimbulkan fitnah nanti kita bilang aku buat bukan salah aku takat bikin dalam masjid aku bikin begini Allah pada kita memang tak salah lah okey tetapi dah menimbulkan pergeseran antara sesama kita menimbulkan apa pergeseran antara antara sesama kita sekarang ni kita meraih pahala raih pahala apa raih pahala taat raih pahala uzlah lah senang cakapnya lah raih pahala bersendirian raih pahala tafakur raih pahala yang apa sabar atas ujian Allah Taala ini tak sedikit pahalanya tidak kecil juga pahalanya ya tidak kecil pahalanya tidak sedikit pahalanya besar pahalanya sabar patuh undang-undang taat kepada Allah taala mudah-mudahan satu hari nanti berkat kita akur berkat kita tidak eker berkat kita sama sesama kita sepakat Allah taala angkatkan bala ini kimpunah balik semula nanti ketiga itu mudah-mudahan dapat mudah-mudahan dapat kalau tak dapat pun mudah-mudahan apa yang telah kita impun pada masa silam mudah-mudahan diterima oleh Allah Taala. Kita nakkan endingnya tu rahmat. Kita tak nak endingnya tu belah pecah belah. Endingnya adalah kita gaduh sesama kita. Tak bagus nanti tuan-tuan sekalian dia. Paling kena elak sekali menimbulkan fitnah. Kan akhir zaman kan Nabi sudah mengatakan kalau orang datang nak bunuh kita sekalipun nanti sepupu kita datang nak bunuh kita tau. Orang sekampung kita datang nak bunuh kita. Ha? Sedara mara kita datang nak bunuh kita. Nabi mengatakan jadi seperti yang terbaik antara dua anak Adam. Uh, lawan sampai nyawa kita sekalipun. Tak lawan. Sebab kita lawan aja. Memang kita self defense nak menyelamatkan nyawa kita. Nak mempertahankan. Tapi kita lawan aja dah menggobarkan daripada fitnah. Sampai nyawa sekali jadi pertaruhannya pun kita tak dikasih gobarkan fitnah. Sebab apa? Menimbulkan kita lawan aja dan menimbulkan perbalahan antara muslim dengan muslim. Ah ha, begitulah. Ha, segala sekarang segala peraturan yang diaturkan pada kita biar kita kurang pahala belum sampai kita berdosa insyaAllah biar kita terkurang pahala asal jangan perbu dengan perbuatan kita membuat orang lain jadi dosa dan dengan apa dantaran perbuatan kita menimbulkan fitnah dalam masyarakat nanti apa kita kumpul-kumpul kita bikin di masjid nanti pihak berwajib tangkap nanti orang wah bilang apa ni orang sembahyang pun tangkap apa gitu kan dah jadi tak bagus lah, dah jadi tak bagus. Kita Itu namanya menimbulkan fitnah dalam masyarakat. Patuh dan taat, patuh dan taat, ya. Patuh dan taat, serahkan kepada Allah Ta'ala. Ambil cari ibadat lain, ibadat kalbu, ibadat sabar, ibadat taat, begitu ya. Apa yang penting, elakkan dari fitnah. Stay low, stay low. Ha. Tuhan pihak kita insyaAllah. Kalau dengan niat kita baik, bukan niat kita sengaja nak menyepikan masjid. Bukan niat kita tak nak mendirikan jemaah ramai-ramai. Kalau boleh memang aku nak orang sepadang sekali datang. Ha? tapi apa kita punya niat bukan yang begitu dan kita punya niat pasal apa aku nak elakkan daripada gubal fitnah. Kalau fitnah mereka bilang mereka betul, pihak berwajib bilang betul, pihak polis tangkap kita dia bilang betul, orang yang komplain kita dia bilang dia betul. Kita pula bilang kita betul. Ha? Tak akan menambahkan fitnah dalam masyarakat, tak akan nambah fitnah masyarakat masyarakat nanti mudah mula orang dia salahkan dia dia salahkan dia dia salahkan dia dia salahkan dia, dia, salahkan dia nanti menimbulkan fitnah dalam masyarakat itu yang paling dielakkan suasana tengah begini ya kita stay cool stay cool stay low stay low ha? ibadat apa yang dapat kuliah apa yang dapat ya yeah? jangan apa membangkitkan perkara-perkara yang makin bertambah tak eloklah nanti timbul fitnah walaupun kita buat dengan perkara yang elok sekalipun Walaupun kita buat satu perkara yang elok sekalipun kalau menimbulkan fitnah tak usah. Biar kita tak dapat pahala yang besar, asal jangan lantaran kita orang dapat dosa yang besar. Ha begitu ya. Baik. Masih bincangkan tentang pedang sesama sendiri berdosa besar. Ha sampai pula tajuknya. Pedang sesama sendiri apa ada berdosa besar. Ha sesama sendiri tak boleh ya. Baik. Walaupun dia, dia muslim ya, walaupun dia, dia yang jahat sekalipun tapi kalau dia Muslim, walaupun dia yang jahat sekalipun, tapi dia Muslim, kita tak boleh bermusuh-musuh dengan dia. Elak, elak saja. Elak saja. Ya. Maka surat 321 berkata Nabi alaihi salatu wasalam dalam pidatonya di hari raya korban pada peristiwa hajjatul wada' haji penghabisan ya haji penghabisan innallaha harrama alaikum dima'ukum dima'akum wa amwalakum wa aradakum ka hurmati yaumikum hadha fi syahrikum hadha fi baladikum hadha wa, yah, wa yahkum wa yahkum wa yahkum wa yahkum wa yahkum unzuru la tarji'u ba'di kufara yadribu ba'dukum riqaba ba'd Allah artinya sungguhnya Allah Taala mengharamkan ke atas kamu darah kamu darah kamu tu darah sesama kita Sesama kita Islam jatuhkan darah Islam ya harta benda kamu harta benda kita sampaikan harta benda kita apa diceroboh tak boleh kehormatan kamu termasuk kalau kita bilang kehormatan orang ceroboh kita tak boleh kita ceroboh orang pun tak boleh kita buat orang ceroboh kita provokasi tu namanya pun tidak boleh ya pun tidak boleh seperti haramnya hari kamu ini hari Arafah hari-hari haji hari haram kamu ini di bulan kamu ini iaitu bulan Zulhijjah ha di negeri kamu ini padang Arafah padang Arafah ha awas kamu ingat jangan kamu jadi kafir semula sesudah aku meninggal. Setengah kamu memenggal leher setengah lain yang lainnya. Ha, baik, Nabi mengatakan awas ya. Jangan jadi kafir. Kafir itu macam mana? Terus hilang syahadat ke? Jadi kafir ke? Kalau sampai berpecah belah, boleh menjadi kafir tau. Alhamdulillah. Nanti yang satu senang lontarkan cakap tu ajaran sesat. Orang kalau bilang satu orang ajaran sesat, ya salah satunya yang sesat. Tidak betul yang cakap itu sesat. Tuhan punya diri itu jadi sesat tuan punya diri tu jadi sesat. Nah, ha, kerana apa? Dia mengatakan orang yang syahadatnya tu valid sebagai sesat, batal syahadat dia. Ha? Nabi mengatakan orang mengatakan saudaranya kafir, kafir. Nanti kalau apa, apa apa perkara kita perkara agama, walaupun perkara agama sekalipun, kita bikin tak salah. Orang cemoh boleh membawa kepada kafir atau tapi kita pula yang menyebabkan dia. Kan kesian saudara kita. Ha, kesian saudara kita. Ya? Itu ha, dia punya pasal. Kenapa dia tak nak tegakkan hukum Allah semua. Okeylah, banyak-banyak banyak-banyak dia berdosa, tapi kita mengakibatkan dia tambah dosa. Ha? Tapi pada dia dia betul. Pada dia dia betul, pada kita kita betul. Baik senang cakap, kita akur. Ha, kita akur, elakkan elakkan fitnah, ya. Yeah? apa menjadi kafir semula sesudah aku apa meninggal setengah kamu penggal leher setengah kamu penggal sini bukan hanya penggal saja ya bukan hanya penggal betul-betul bunuh tikam bukan hanya penggal saja ya bahkan sebelum kalau sebelum penggal tu apa sebelum penggal apa musuh sebelum penggal musuh sebelum penggal tengkar sebelum penggal gaduh sebelum penggal macam-macam hal ha, jadi perkara yang membawa bibit-bibit membawa kepada saling penggal memenggal kena elakkan kena elakkan ah, ha? kena elakkan pada zaman sekarang ni kalau dah mula sekali orang pandang kita serong saja nanti dia pandang kita musuh sampai bila-bila nanti apabila sampai zaman buas dia tak agak-agak nak penggal kita kita pun nanti akan tak agak-agak nak penggal dia naudzubillah min zalik ya apa yang menjab, membawa kepada menjurus kepada ini membawa kepada perkara menjurus kepada ini kita kena elakkan Ah, ha? bukan setakat kita bilang oh penggal aku tak sampai penggal kafir aku tak sampai kafir tapi boleh menjurus kepada ini tak sekarang zaman dah akhir. Dia cepat silap-silap. Cepat orang boleh jadi sesat. Cepat orang boleh boleh jadi jahat. Cepat orang jadi pembunuh. Cepat dengan segera orang jadi hilang belas ihsan. Ya? Ha, maka kita elakkan. Jangan sampai apa saudara kita jadi begitu. Ya? Kaedahnya. Biar kita tak dapat banyak pahala. Asalkan jangan sampai menimbulkan dosa. Ya? Sabdanya lagi. Sibabul mu'mini fusukun wa qitaluhu kufrun. Artinya, mencaci maki seorang mukmin itu fasik. Ha, iaitu durjana dan memeranginya kufur. Allah, sibabul mukmin. Ha, bayangkan tuan-tuan sekalian, ini kita sekarang zaman ujian. Kita ceroboh, kita bikin langgar undang-undang orang kutuk kita, orang cakap kita. Dia dosa tak? Fasik tak? Fasik. Yang menyebabkan siapa? Kita yang menyebabkan kita kita melibatkan diri apa dari apa menggobarkan dalam fitnah ini elak elak seberapa daya elak elak seberapa daya elak abi dia jahat dia apa semua asal jangan dua jahat satu jahat sudah satu jahat sudah ya ha, itu pun kita harap mudah-mudahan apa yang orang bikin pada kita kita harap mudah-mudahan dia adalah sebab dan alasannya begitu ya sebagaimana kita nak masuk syurga kita pun harapkan orang masuk syurga juga ya baik Sabdanya lagi sallallahu alaihi wasallam la yazal rajulu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman haraman. Artinya seseorang itu masih boleh dilepaskan mengenai urusan agamanya selagi ia tidak mencurahkan darah secara haram. Ha begitu ya. Baik, kita agak-agak kita tikam orang tak? Tidak. Kita hanya, hanya orang tak? Tidak. Kita tangkap orang tidak? Tidak tapi kita buat orang tangkap kita. Ha ya, yeah? kita boleh buat orang tangkap kita. Ah ha, jadi apa ni mengatakan boleh dilepaskan ya yeah? selagi tak menumpahkan darah, tidak menumpahkan darah ya. Yeah? Baik. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi Lazawalud dunya ahwanu alayya min katli mu'minin bighairi haqq. Walau anna ahla samawati samawatihi wa ahla ardihi ishtaraku fi dami mu'min la ada adakhal, la ada khalahum artinya kehancuran dunia lebih ringan dalam pandangan Allah daripada seorang mukmin dibunuh tanpa hak ha seorang mukmin dibunuh tanpa hak hancur dunia ini semua ringan lebih ringan lagi daripada kalau seorang mukmin dibunuh tanpa hak ha. kita menjurus pada itu tuan-tuan ya kita menjurus orang mukmin akan ditindak dengan secara yang tidak adilnya seorang mukmin bahkan akan dibunuh dengan secara tidak adilnya kita menjurus kepada itu dan sedang menjurus menuju kepada itu ya maka kita elakkan jangan sampai orang buat begitu pada kita kita pun tak boleh buat orang orang pun jangan kita tak nak orang buat sama kita kita kena elakkan kita kena elakkan andai kata seluruh penghuni langit dan penghuni bumi bersyubhat dalam pembunuhan seorang mukmin saya Allah akan masukkan mereka ke dalam api neraka. Satu, seluruh langit, seluruh bumi, pakat bunuh satu orang mu'min. Allah Ta'ala tak peduli, satu, seluruh langit, seluruh bumi yang masuk neraka, semua masuk ke neraka. Kenapa? Hak orang mu'min tidak boleh dicerobohi. Ya, nyawa orang mu'min tak boleh dicerobohi. Ya. Oh, ini kita bilang kita tak sampai berbunuh lah. Tapi kalau kita dah saling bermusuh, kita saling kecam-kecam antara satu sama lain, boleh membawa kepada ini. Ha, dia dia mula-mula daripada orang, orang Melayu kita bilang apa bunga-bunganya bunga-bunganya ha, dia mula daripada bunga-bunganya nanti akan bawa kepada benar-benar terjadinya ya baik sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi mana ana ala gatli muslimin bisyatri kalimah Allah maktuban baina ainih Aisun min aysun min rahmin rahmatillah artinya siapa yang membantu membunuh seorang muslim Walau dengan setengah perkataan. Ha, setengah perkataan tu macam mana? Kau komplainkan orang itu sampai orang itu kena bunuh. Ataupun orang tanya, Di ni dia ni ada buat salah? Ya, dia buat salah. Setengah perkataan. Di mana rumah dia? Orang nak tindak kita dengan secara zalim. Kita tu? Ha, itu saja. Dengan setengah kalimah saja. Dengan setengah kalimah. Bukan hanya dengan kalimah lagi. ya. Ha, apa saja? Nasaya ia akan menemui Allah pada hari kiamat. Allah tertulis di antara dua keningnya putus asa dari rahmat Allah tak dapat rahmat ta Allah kan kesian kalau saudara kita sampai begitu ha, kita kita mengelakkan kita mengelakkan saudara kita daripada jadi begitu ha, kita pandai-pandailah hidup dalam suasana yang begini ini suasana kalau makin lama makin lama boleh menjurus kepada itu tuan-tuan sekalian boleh menjurus kepada itu. Dulunya tak ada suasana orang bunuh diri. Sekarang dah ada suasana orang bunuh diri. Dulu tak ada suasana orang cakap kasau kasau dalam internet sekarang orang dah berani cakap kasau kasau yang tidak-tidak semuanya tu. Jadi kita takut, kita takut kalau suasana ini makin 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 jadi makin jadi, kita kena elakkan dari segala fitnah yang mungkin datang. Stay low, stay cool. Insyaallah selamat kita insyaallah. Ya. Yeah. Ancaman-ancaman yang disebutkan tadi adalah sangat berat dan tidak tertanggung. Maka oleh itu hendaklah kita menjaga diri kita baik-baik. Jangan sampai terjerumus ke dalam kutukan dan kemurkaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kita jahat itu nama kita jahat. Tapi kalau kita mengakibatkan orang jahat itu namanya fitnah. Ha, menggobarkan fitnah, ya. Baik. Hingga dilaknatinya kita dan dilontarkan kita ke dalam siksaan yang berat sebagai orang-orang yang putus asa daripada rahmatnya. Na'udzubillah min zalik ya. Kita memohon Allah Ta'ala keselamatan. Amin. Alhamdulillah petang ini kita dalam sedih-sedih, risau-risau. Kita dah nak araya haji macam mana. Apa perhimpunan kita, perkumpulan kita. Alhamdulillah kita dapat masuk dalam doa Imam Haddad. Mari kita berdoa bersama-sama. Kita mohon Allah Ta'ala keselamatan dan kesentuasaan dari segala jenis keji, bahaya dan bala akhirat dan di dunia untuk diri kita sendiri berserta rakan dan teman dan sekalian kaum muslimin mukminin dan mukminat amin Allahumma amin kita mohon sekali alhamdulillah kita minta kesejahteraan untuk semua orang kita minta kesejahteraan untuk semua orang ya jangan sampai orang mukmin tindak atas kita kalau dia salah tindak sekalipun kita yang mengakibatkannya ya sedangkan kalau kita selagi kita boleh elak kita elaklah kita boleh elak kita elaklah ya ha, baik perihal kehakiman baik Hakim ini ya bukan bermakna hakim mahkamah saja ya. Hakim ini maknanya pemerintah menjadi ulul amri. Menjadi perintah perihal. Perihal ada bahayanya. Sebab itu ya. Tugasan-tugasan ini semua kalau kita boleh elak-elak. Orang yang tadbir hanya beberapa orang saja, 10 orang saja jadi tadbir bawah-bawah bawah tadbirannya. Itu jangan suka nak jadi kepala ya, jangan suka nak jadi orang atas ya. Berapa daya, biar jadi bawah-bawah. Kecuali orang minta kita pimpin apa yang patut, kita bantu. Dalam agama, bukan kita yang tampil. Orang minta, Tuan boleh buat ini, Tuan boleh pimpin ini, Tuan boleh bawa majlis ini, Tuan boleh takbir ini. Sampailah orang orang yang minta kita, Allah Allah hantar dua malaikat jadi asisten kita. Penasihat kita dan pelindung kita. Ya? Ha, tetapi kalau kita sendiri naik, kita naik, kita on our own. Kita sendiri naik, apalagi kita mau, kita on our own. Ya? dan dia tadbir 10 orang saja yang akhir dia punya getun, getun sekali, getun tu apa? Menyesal. Dia punya menyesal. Kenapalah aku sanggup nak tadbir orang? Kenapalah aku sanggup nak jadi ketua pada orang? Dia punya menyesal. Tak bagus ya. Tak bagus ya. Dia menyesal. Dan setiap pemimpin akan bangkit yang akhir nanti kita akan baca dengan tangannya terbelenggu ke tengkuknya. ya. Yeah. Yeah. Bangkit kubur aja dah begitu. Mahsyar 50 ribu tahun Matahari singkal atas kepala keadaannya begitu Haus lapar dahaga minum peluh keluar peluh Keadaannya begitu Hisap depan mahkamah Allah Ta'ala pun begitu Adil baru terlepas Selamat sembrang syaratan mustaqim Tak adil Dicemplung dalam neraka dengan belenggu-belenggu sekali Allah ha? Na'udzubillah ya. Takut ya Bukan satu perkara yang mudah Bukan satu perkara yang mudah Selagi kita boleh elak Habis kalau gitu nanti siapa nak takbir gitu Selagi masih ada orang kau jangan bimbang jangan kau takdir kau tak kau tak takdir aja 100 orang apa mati tak ada orang takdir dengan kau tak ada beribu yang masih nak lagi berebut lagi dia nak asal jangan kau sudah ha, ha beribu yang nak berebut lagi tugasan-tugasan begini asal jangan kita sudah asal jangan kita sudah ya yeah. tengok ya yeah. eh tapi kalau ulama tak takdir macam mana ulama tak tampil macam mana Imam Syafi'i takdir tak Imam Nawawi tak ber tak. Dan zaman-zaman imam kita sepanjang sepanjang zaman, imam-imam kita ada juga khalifah-khalifah yang macam-macam. Diorang lead revolusi ke tidak? Pemberontakan ke tidak? Tak ada. Mengelakkan fitnah lagi. Mengelakkan fitnah lagi, ya, begitu ya. Baik. Perihal kehakiman. Kemudian dari itu maka kami rasakan amat perlu di sini untuk kami menerangkan sebanyak sedikit tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan urusan kehakiman kerana perkara ini sesuai untuk disebutkan di sini. Nah, ha, lepas tentang tentang perang sabilillah mempertahankan agama kadang umat Islam dah dah aman damai mesti ada pentadbirannya. Macam mana pentadbirannya? Bahaya kehakiman. Ah ha, bahaya ya, bahaya. Jadi kalau abis, ada siapa yang takdir Ada, kau jangan bimbang Ada, berebut yang nak takdir pun Berebut yang nak takdir Asal jangan kita sudah Asal jangan kita sudah, ya yeah? Ketahui, wahai saudara-saudara sekalian Mudah-mudahan Allah Ta'ala Menambahkan bagi diri kita sekalian Dengan taufik dan hidayahnya Amin, Allahumma amin, ya yeah? Bahawasanya melibatkan diri dalam urusan kehakiman Adalah sangat-sangat merbahaya Kehakiman tu apa tau? Law makers, ya ha? bukan hakim saja ya law makers ha pentadbir lah dia mensetkan undang-undang ini boleh ini tak boleh ini buat ini, ini bagus ini tak ini tak ini ditegah ini apa semua sangat bahaya dua hakim ya hakim terbagi kepada tiga golongan bukan satu per tiga, dua per tiga ya golongan banyak sedikit tu bergantung lah dua bahagian dua golongan masuk neraka satu golongan masuk syurga bukan asal tiga hakim aja dua masuk neraka satu masuk masuk syurga tidak kalau ramai yang dalam golongan yang satu, ya ramai lah masuk syurga. Ha. Kalau ramai yang dalam golongan yang dua ini, ya ramai lah masuk neraka. Tidak mesti ratio-nya, kalau ada sampai dalam negara ada 90 orang juru tadbir, hakim, kalau 90 orang, confirm 60 masuk neraka. Belum tentu. Mungkin 90-90 masuk syurga. Kalau 90-90 dalam kategori yang satu. Kena faham hadis Nabi tu bukan confirm satu per tiga, dua per tiga, bukan ya. Itu disebut kategorinya. Kalau tak ada 90-90 adil, 90-90 masuk syurga. Yang dua kategori kosong. Zero, zero. Tak ada 90-90, ha, 45 masuk dalam sini, 45 masuk dalam sini. Maka tak ada satu pun masuk dalam yang masuk syurga. Ha, begitu ya. Bukan bermakna confirm. Jadi kalau gitu jahat 90 orang, apa semuanya jahat belaka. Tapi kerana ada kota 1 per 3 masuk syurga, masuk syurga juga. Tak ada. 90-90 masuk neraka. Baik semuanya. Tapi ada kota 2 per 3 masuk, masuk neraka. 2 per 3 masuk neraka. Tak ada. 90-90 masuk syurga. Ha, kita kena faham gitu ya. Yang orang faham bahawasanya, kalau perkara begini, yang yang masuk neraka siapa? Yang dia tak tahu hukum Allah Ta'ala, dia tak ber, ikut tanpa hukum Allah Ta'ala. Yang kedua, dia tahu hukum Allah Ta'ala, tapi dia tak ber, tak ikut hukum Allah Ta'ala, sa'inai dewi. Ha, yang pertama tak tahu hukum Allah, takbir ikut suka sendiri, tepuk dada tanya selera, macam-macam dia punya pentadbiran jauh daripada syariat Allah Taala. Siap kau. Yang kedua, tahu hukum Allah tapi dia manipulatekan, dia beginikan, dia beginikan, dia beginikan nak sampaikan hajat cita-citanya. Ha, Allah. Ha? Yang ketiga, tahu hukum Allah dan dia takbir ikut hukum Allah, itu yang masuk selamat masuk syurga. Begitu ya. Kita mendoa kepada Allah Taala supaya semua pentadbir-pentadbir di kalangan muslimin dan muslimat semuanya masuk dalam kategori yang ketiga ini yang selamat ya amin Allahumma amin bahwasanya melibatkan diri dalam urusan kehakiman ini adalah sangat berbahaya dan berkecimpung di dalam selok-beloknya mengikut jejak langkahnya di antara hal-hal yang berat dan sukar untuk dipikul oleh seseorang mukmin. Bukan mudah ya. Itu malam malam Mi'raj Nabi nampak satu golongan pikul beban pikul beban sebanyak banyaknya beban berbekas berkas kayu. Tak boleh jalan, stuck, taruhlah sudah. Kau tak dimestikan angkat pikul benda itu. Taruh sudah lah. Kasih orang lain ke. Ataupun kalau kadang, kadang memang tak perlu diangkat pun benda tu. Seboleh-boleh nak digalasnya dia. Tak ada beban batu digalas. Ha? Sampai dia tak boleh jalan, makin tambah lagi, tambah lagi. Makin stuck lagi, makin stuck lagi. Ha? Nabi tanya apa kepada Sayyidina Jibril. Apa? Siapakah itu? Wahai Jibril. Maka berjemba, bersembah Jibril AS kepada Nabi SAW itu di kalangan umat Tuhan. Ya? Ha? Yang sanggup pikul tanggungjawab. Tak terlaksana tanggungjawab. Nak pikul lagi, nak pikul lagi. Makin berat, makin berat. Sudah tak mesti kadang-kadang benda tu tak perlu dipikul pun. Kadang-kadang perlu dipikul tapi bukan kita untuk memikul. Kadang-kadang perlu dipikul tapi bukan kita pikul, bahkan kena ramai-ramai pikul. Ya, ramai-ramai pikul. Ha, jadi apa? Bukan satu perkara yang mudah ya. Mengikut jejak langkah antara hal-hal yang berat dan sukar untuk dipikul oleh seseorang mukmin. Oleh itu bagi seseorang mukmin yang sayang kepada agamanya dan yang mengambil berat terhadap keselamatan dirinya agar ia selamat dan bebas dan bebas hendaklah memelihara diri daripada tugas kehakiman dan menjauhkannya selagi sebelum terlambat kita begitu tak ada siapa nak tadbir. Jangan bimbanglah berebut yang nak takbir lah kita dah cakap tadi kan. Bergebut yang takbir. Kalau betul-betul sekali orang ajukan kepada kita tuan, fulan takbir tak betul, fulan tuan ta, apa fulan takbir tak betul. Rasa tuan juga orang minta, ha? orang minta ambil tawakal kepada Allah, Allah beri bantuan. Ha, tapi kalau kita yang nak mohon, kita yang bilang orang, biar aku takbir, biar aku takbir. Ha, kau siap, kau jaga sendiri. Ha? Bukan begitu ya. Di antara tugas kehakiman yang terpenting sekali ialah Jawatan pemerintah dan jawatan raja. Sesudah jawatan qadi, jawatan hakim dan seterusnya penjaga harta anak yatim, wakaf dan sebagainya. Ha? Jawatan raja, sesudah itu jawatan qadi, jawatan hakim dan seterusnya penjaga harta anak yatim, harta wakaf dan sebagainya. Semuanya itu. Semua itu sebagai law makers. Ha? Law makers. Apa, apa, pembuat undang-undang. Ya. Yeah? bukan mudah ya, bukan mudah semua tu ya. Bukan mudah. Jadi mereka yaumil akhir hisapnya payah. Qadi qadi hisapnya sama dengan raja-raja. Sama dengan raja-raja. Clear apa yang dia hukumkan, clear apa yang dia undangkan clear lah. Tak clear, awak jawablah depan Allah Ta'ala nanti. Ya. Di antara tugas kehakiman yang terpenting sekali ialah jawatan pemerintah dan jawatan raja. Sesudah jawatan Qadi, jawatan hakim dan seterusnya penjaga harta anak yatim, wakaf dan sebagainya di dalam jawatan dan tugas-tugas yang tersebut semuanya mengandungi bahaya. Semuanya mengandungi bahaya ya. Tugas-tugas ini yang apabila dapat ucapnya bukan tahniah atau takziah. Ucapnya bukan tahniah ialah takziah ya. Ialah elak elak apa seberapa daya elak. Ha, elak seberapa daya elak. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awwaluha malama wa wasatuha nadama wa akhiruha azabu yaumil qiyamah Allah artinya kehakiman itu mulanya celaan betul tak mula celaan dia mula cela orang cela orang cela orang cela orang cela orang cela orang, cela orang, sampai orang pandang orang jahat dia tak tahu dia naik Hei ha pertengahannya penyesalan alamak dia naik aja terus kena kena galas beban tak kena pikul tanggungjawab tak Terus mukanya jadi kerut. Terus mukanya dia tak handsome. Kalau dulu mukanya boleh tahan handsome jugalah. Kalau tak handsome pun tak sampai buruk sangatlah. Terus dengan jawatannya kau tengok mukanya. Berkerut mukanya. Cahayanya tak ada. Sinarnya tak ada. Ha. Kadang ya, cahaya-cahaya gitu kita boleh nampak ya. Ini kita cakap ni umum ya. Bukan hanya sahaja duduk, duduk, daripada para pemerintah, para menteri saja. ya. Orang-orang di kalangan kawan kita pun. Kawan kita yang dulu dia tak ada jawatan kemudian dia seboleh, boleh nak jawatan dia ke JK, masjid ke apa ke kelas boleh-boleh nak jadi jawatan seboleh-boleh nak tampil kau tengok muka dia sekarang kenapa muka dia tu macam kalau seterika digosok pun tak licin-licin ah ha, kerut aja begitu ya ha, begitu ya pasal apa penyesalan dapat aja terus dah dapat big things yang dia kena face big things yang dia kena settle big things yang dia kena bimbangkan ah ha? mulanya celaan tau cela cela ah ha? kemudian penyesalan dan akhirnya siksaan di hari kiamat na Allah naudzubillah min zalik ya kalau tak sampai dia handle betul-betul ha siksaan yaumil kiamah nanti dia nak nak overcome masalahnya itu dia bikin apa bikinlah perkara-perkara yang tak patut dapat siksaan di yaumil kiamah tak dapat siksa yaumil kiamah baik ya sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi ma min walin yali asharatan fama fauka zalika illa Ji bihi yawmal qiyamah Maglulatan yaduhu ila unughi Kafahu adluhu Au Au bakahu Jawruhu Artinya so, Setiap pembesar yang mengendalikan urusan 10 orang ke atas 10 saja ya Belum sampai 100 orang Belum sampai apa semua ya 10 orang di bawah kita saja ya melainkan dibawa pada hari kiamat sedang kedua belah tangannya terbelenggu ke tengkuknya tangannya begini ya terbelenggu ke tengkuknya begini dia punya bangkit ya akan dibebaskan oleh keadilannya atau jelakakan oleh kezalimannya Ngadap Allah Taala sambil bicara sambil belenggu clear saja bebas Bebas ha? Adil Bagus Kau takbir orang Apa kau takbir Apa kau imposekan mereka punya hukum Apa kau tindak atas mereka Patut tak patut Adil Sesuai Sebab ingat ya Ang punya hukum Allah Orang kau Tapi hamba Allah Daerah kau Tapi bumi Allah Kau jangan main-main ha? Kau setakat diberi Berapa hari saja? Tak ha? tahu rasa macam Dia pemilik langit dan bumi pulaknya Macam dia pemilik jiwa manusia pulaknya Eh hey, jangan ya Jangan eh Allah yang punya segala engkau pun sekalipun ditanya takleh. Check, clear. Clear bagus, adil, ikut syarak dan adil tidak sampai ada orang tak nanya. Lepas. Lepas, ha? Bahkan kedudukannya tinggi kalau dia adil, doanya jadi doa yang kabul. Dia punya satu hari macam berapa puluh tahun punya ibadat pahalanya. Kalau pemimpin yang adil, ya. Alhamdulillah lah, kalau Ta'ala dah jadikan awak pemimpin, baguslah. Awak tinggal berlaku adil saja lah hukum Allah Ta'ala. Berlaku adil yang patut saja. Jadi awak dapat pahala besar, awak dapat apa khidmat pada masyarakat. Berlaku adil saja. Berlaku adil saja. Ya? Bukan saya nak orang yang beri, umpamanya lah ya. ah ha. Baik, orang beri, hmm. apa taruhlah begitu ya. Taruhlah awak dah terdapatlah jawatan itu umpamanya. Jadi adil. Jadi awak tak terbelenggu yang amal akhir. Ada, ada lepasannya. Sama ada awak letak jawatan ataupun kalau, kalau awak rasa awak perlu takbir terus, tak ikut rukun Allah Ta'ala. Biar awak selamat. Ah, ha? Biar awak selamat. Baik. Jadi, jangan suka nak takbir ya. Apa-apa pun ya. Jangan suka nak jadi leader ya. Jangan suka nak jadi leader. Bahkan jawatan-jawatan ini semua, Rasul Nabi mengatakan, jangan diberi kepada yang minta. Uh, yang minta termasuk minta apa tahu? Mereka minta dengan lisanya. Bahkan minta dengan halnya. Nunjulkan dirinya. Menzahirkan kepimpinannya. Jangan diberikan kepada yang minta. Bahaya. Bahaya pada dirinya nombor satu. Kesian dia maka jangan diberi tu maknanya melamatkan dia. Ha. Pasal dia orang ngerti yang dijaluk. Ha? Dia tak faham jadi dia minta. Maka kau jangan bagi. Kau pula bagi sokongan pula -nya. Janganlah. Ojo oh ya. Rasa Jawa beri apa? Kasih. Kasih juga ya. Kai. Kai. Ha, oco di Kai ya. Di en jaluk men di en jaluk oco di Kai. Baik ya. Ha. Sebuah riwayat lain menyebut Annal waliya yuqafu ala jisri jahannam Fa inkana muhsinan najah Wa inkana musian in injarafa bihil jisru Fahawa fi jahannama sab'ina kharifan Allah Artinya bahawasanya setiap pembesar itu akan diberhentikan di atas jembatan jahanam Allah ha? jembatan syaratul mustaqim dah clear semua berhenti kenapa kena berhenti eh kenapa tak terus jalan hisapnya tu tak clear lah maknanya hisapnya tu tak clear maknanya banyak benda yang dia tak boleh jawab kalau clear pasti dapat jalan lurus jalan-jalan terus ya diberhentikan kiranya ia orang yang baik adil selamatlah ia kiranya ia orang yang jahat yang zalim ia akan tergelincir di atas jambatan itu lalu terjatuh ke dalam neraka jahanam jahan selama 70 tahun 70 tahun ya nak sampai neraka jahanam tu nak sampai dasarnya tu 70 tahun ya dari mula gelincir 70 tahun terlambung-lambung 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 baru sampai bawah Allah ha, stop tengah halfway terus stop tadi kau minsat macam mana adil clear adil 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 tak ada mana adil ha Adil, clear, terus jalan. Alhamdulillah. Alhamdulillah dah hisap tau, dah hisap dah mizan ya. jalan, jalan terus alhamdulillah mudah-mudahan tak jatuh ya. Macam mana tadi kau punya hisap tadi? Fail lah. Ha? Fail ya. No more further. Terus dia itu jam juga dia jatuh tergelincir. Ha, naudzubillah ya berlindung sama Allah Taala. Kan selamat kalau kau tak kedengin ni kan selamat namanya. Ha. kalau kau ada terkena tugas ini apa nak buat ya? Kau terkena tugas ini ya. Jaga baik-baiklah, jaga baik-baik. Ha, jadi kau selamat. Ingat, kau bukan hanya di dunia saja. Tapi kalau gitu nanti aku malu dengan orang, tapi nanti aku jatuh standard, nanti aku jatuh reputation. Kau tak nak kau kau tak tak, tak sanggup jatuh ini, kau tak ingat ni eh? Dengan kau buat begini macam-macam pun kau dah jatuh lah. Kau dah jatuh lebih jatuh lagi lah. Lebih jatuh lagi sebelum kau jatuh yang melaki amah nanti sekarang pun je kau dah jatuh. Ha? Bahkan kalau kau tegakkan hukum, kau gain your reputation. Kau dapat nama baik kau. Satu riwayat yang menyebut, ya, yeah, bahwasanya terdapat setengah-setengah orang merasa lebih senang jika mereka digantung menurusi rambut-rambut di kepala mereka. Apa ni? ke bintang suraya antara langit dan bumi daripada mereka mengurusi sesuatu daripada urusan kaum muslimin. Kau gantung aku pun tak apalah daripada aku jadi suruh takbir orang. Tengok ya, itu kalau orang yang saleh yang betul ya. Tak nak dia ngelak, dia ngelak, dia ngelak ya. Kok orang yang kayak kita pula yang sanggup ya. Jangan dengar dengar ada. Nabi Yusuf tawarkan diri nak jadi pemerintah negeri Mesir. Betul tak? Nabi Yusuf kan tawarkan diri. Bagaimana Tabir Umar? Jangan yoyo Kau bandingkan diri kau dengan Nabi Yusuf Nabi Yusuf tu Nabi dan Rasul Kau hafal Quran pun tidak Baca Quran pun tidak Kau tahu-tahu nak, nak ambil kerja macam Nabi Yusuf Nabi Yusuf Ada orang tampilkan gini. Oh itu satu itu Kita tak boleh ha, Kita ada kebolehan Siapa bilang kau ada kebolehan ha, Nabi Yusuf sendiri tampilkan diri Minta bir. Kau nak bandingkan diri kau dengan Nabi Yusuf Oh saya ingat Jalsa Hari Senin Dia baca tafsir ha, ayat tu eh. Kau nak bandingkan diri kau dengan Nabi Yusuf Ha? Nabi usap Nabi dan Rasul dengan ada mu'jizat, dengan ada apa maksum. Bila tawarkan diri, confirm tak akan salah. Dan dengan wahyu daripada Allah Ta'ala. Engkau dah tak -ta hafal Quran pun tidak. Jangan tak hafal Jang Quran. Baca Quran pun tidak. nah, Tak ha? tahu nak kurun-kurun nak jadi macam Nabi usap. Eh, hey, jangan tak sedar diri. ah, ha? Jangan, ya. Jangan. Ha? Jangan nak menonjol-nonjolkan diri. Tak bagus. Ha? Yang ada orang kalau yang faham. Tahan dia kena gantung pun tak apalah nama. Kena gantung. Dari rambutnya gantung sampai bintang antara langit dengan bumi. Bintang suraya. Tak apa. Asal jangan aku pegang takbir orang. Sudahlah. Aku jawab diri aku sendiri. Sudahlah. Takbir orang susah. Takbir orang susah. Ya. Yeah? Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam lagi man ju'ila gadian wagad zubiha bi ghairi Ha artinya barang siapa dipilih menjadi qadi iaitu hakim ya. Pentadbir sebenarnya ia telah disembelih tanpa pisau. Allah. Sembelih tanpa pisau sehingga apa Imam Ghazali sebut ya. Kalau perkara ini kau tengok. Kalau dapat hukumnya ini kalau dapat jawatan ini tidak orang yang mati agamanya mati. Orang yang mati apa kau tegakkan keadilan betul, orang agak tak suka dia, orang akan marah dia. Bahkan kadang-kadang orang bilang dia keras sangat. Kadang-kadang immediate dia kena berhenti kerja dengan orang. Bukan kena berhenti tau, kena jail terus. Kena jail pun terus. Ha? Banyak orang-orang pegang jawatan qadi yang dipenjarakan akan tegak kebenaran. Tapi kalau kau tengok hidupnya comfortable, okey saja, confirm agamanya dah mati. Ha. Kehidupannya mati ataupun agamanya mati. Ha? Kena agamanya dah ditwist and turnkan dia. Ya? Mudah-mudahan taklah Ta'ala kita semua dan sekalian muslimin dan muslimat. Ya? Daripada dapat bahaya yang sebegini. Daripada melakukan bahaya yang sebegini. Tuhan peliharakanlah semuanya. Mudah-mudahan Tuhan selamatkan. Tuhan selamatkan. Tuhan peliharakan semuanya. Ya? Sabdanya lagi yang lain. Man gada bil jahli fahwa finnar. Man gada bil jawri fahuwa finnar wa man gada bil adli fahariyu ayyan juwa kafafan ha, ini yang kita sebutkan tadi ya artinya siapa yang memutuskan hukum sedang ia jahil masuk neraka siapa yang memutuskan hukum sedang ia zalim tahu hukum tapi dia tak hukum tak ikut hukum Allah Taala ikut sendaknya sendiri bias ha? berat sebelah masuk neraka dan siapa yang memutuskan hukum sedang ia adil, maka ia tiada akan apa ni di apa-apakan ha? dia tak akan di apa-apakan selamatlah maksudnya ha? selamat maksudnya ya? tak tahu hukum takbir neraka tahu hukum takbir tak ikut hukum neraka jangan kau bilang ya tapi kehidupan kita begini kau tak ingat kehidupan akhirat nanti tapi cara kita begini sistem kita begini sebab itu kau diletakkan tugas supaya kau ubah sistem tu Bukan kau mengekalkan yang tak betul punya sistem tu. Ha? Ha, begitu patutnya. Ha. Jadi kau jangan ingatkan kehidupan kami, cara kami, akhirat macam mana. Itu lagi lama. Kau memutus nyawa saja yang kau dah tak ada jawatan lah. Kau putus nyawa saja yang kau dah tak ada dah tak ada pegangan satu-satu satu apa yang pentadbiran kau satu pun dah tak ada lagi lah. Ha. Kau jangan fikirkan yang sikit ini kau tak fikirkan yang lama. Dan di bawahmu tu banyak umat Rasulullah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamba-hamba Allah Allahnya pada hamba-hambanya Maha pengasih Maha penyayang nabinya kepada kepada umatnya raufur rahim masuk dalam tangan kau aja engkau bikin macam-macam ikut kehendak engkau tak bolehlah tak boleh ya wallahu alam bisawab insyaallah akan kita sambung pada pertemuan akan datang ya insyaallah hari Rabu akan datang pun ada kuliah kita hari raya haji pun tak ada pergi mana-mana Ha, kita baca kitab jugalah bagi tuan-tuan yang ada sibuk nak menyembelih ke apa sembelihlah. tak apa kita baca kitab pun kita baca kitab jugalah ya segala kuliah-kuliah saya hari raya haji bermula pagi hari raya tak sempat sebab kita nak bagi takbir nak bagi sembahyang hari raya ya? kalau yang dapat bagi sembahyang lah ha, jadi kuliah asarnya dah ada hari selasa tu raya asar dah ada kuliah dah ya Ha, sambil araya kuliah lah, araya keluar. Saya hidangkan mendusi hidangan kitab kepada tuan-tuan sekalian. Kita postkan mendusi internet. Ha, itulah hidangan hari raya kita. Itulah perjumpaan hari raya kita. Ha, sekian saja. Selamat hari raya yang dilantar. Puasa ya. Puasa sunat Zul dari 1 sampai 9. Ha? Tak apalah. Dah 3 hari awak belum puasa. Besok mulalah puasa. Dapat 6 hari jadilah. Nadi hari ketiga keempat? Empat. Empat. Ah ha, dan empat hari tak puasa dapat lima pun jadilah. Ah ha, puasa jangan tak puasa pahalanya besar di sisi Allah Taala. Ya. Sekian jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.